Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Video kali ini kita akan pergi kepada bab yang ketiga. Di mana bab yang ketiga ini saya akan pecahkan kepada beberapa bahagian. Untuk bahagian yang pertama, kita akan lihat perlembagaan persekutuan. Pertama sekali, kita kena tahu apakah itu perlembagaan persekutuan. Perlembagaan merupakan undang-undang bertulis yang merupakan sumber pununan tertinggi di negara Malaysia. Kandungan perlembagaan ini uh, atau kandungan perlembagaan persekutuan Tanah Melayu dihasilkan melalui tolak ansur pemimpin tiga kaum utama di uh, di Tanah Melayu pada ketika itu iaitu Melayu, Cina dan juga India kenapa perlembagaan persekutuan ini ditubuhkan atau dihasilkan yang pertama sekali untuk mewujudkan satu bentuk pemerintahan yang adil memelihara keadilan kepada semua pihak termasuk pemerintah dan juga rakyat dan uh, pemerintah yang ada kuasa dengan adanya perlembagaan persekutuan, ia dapat mengelakkan salah guna kuasa oleh pihak pemerintah. Sekiranya ada berlakunya salah guna kuasa, pemerintah ini akan diadili menurut undang-undang yang wujud dalam perlembagaan persekutuan. Seterusnya, melindungi kepentingan rakyat itu sendiri dan menjamin kelangsungan negara bangsa Malaysia. Itulah punca atau sebab kenapa perlembagaan ini perlu diwujudkan. Apakah maksud ketertinggian? Nama lain dia ialah keluhuran perlembagaan. Seperti mana yang awak tahu dalam prinsip rukun negara kita ada keluhuran perlembagaan itu sendiri. Apa maksud luhurnya perlembagaan itu? Maksud yang pertama ialah perlembagaan ini tadi akan menjadi rujukan ataupun panduan kepada perihak pemerintah dalam melaksanakan uh, pemerintahan bagi sesebuah negara mana-mana undang-undang yang bertentangan dengan perlembagaan persekutuan akan terbatal setakat yang bercanggah sahaja okay? mana-mana yang bertentangan dia akan terbatal secara secara uh, automatic tiada undang-undang lain yang boleh mengatasi perlembagaan sebab apa sebab perlembagaan adalah uh, yang paling tinggi dalam negara Malaysia Termasuklah yang di Petuan Agong Parlimen pun tidak boleh mengatasi kuasa perlembagaan Mahkamah Persekutuan mempunyai kuasa untuk membatalkan Undang-undang yang berlawanan dengan perlembagaan persekutuan Sekiranya ada mana-mana uh, peraturan ataupun undang-undang Yang uh, orang kata Yang apa ya Yang bertentangan bermakna Mahkamah Persekutuan akan tentukan sama ada undang-undang uh, ini perlu dibatalkan ataupun tidak. Secara ringkas, sesuatu undang-undang itu boleh dipinda melalui empat cara di mana cara yang pertama ialah majoriti ahli majlis parlimen 2/3 ahli majlis parlimen di mana ahli majlis parlimen ini adalah dewan rakyat bergabung dengan dewan negara majoriti 2/3 ahli majlis parlimen bermakna dewan rakyat dan dewan negara uh, bergabung dua kes okay, setelah mempunyai perkenan daripada Majlis Raja-Raja itu yang uh, yang pertama yang ada perkenan Majlis Raja-Raja satu lagi yang ada persetujuan daripada YDPN Sabah dan juga Sarawak. Yang ini khas untuk di bahagian Borneo. Okey. Contoh perkara yang dipinda menerusi majoriti ahli majlis parlimen. Majlis parlimen ingat, majlis parlimen itu ialah majlis Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Majoriti ni biasanya uh, lebih daripada separuh lah. Contoh kalau ahli majlis itu ialah uh, 200 bermaksud kena lebih daripada 100 orang yang mempersetujui perkara ini boleh dipinda. Bentuk sumpah dan ikrar ini contoh saja yang saya tidak menerangkan secara lanjut untuk penerangan lanjut awak boleh cari sendiri pemilihan dan persaraan ahli dewan negara peruntukan tambahan kewarganegaraan dan persempadanan kawasan pilihan raya. Seterusnya contoh perkara yang boleh dipindah menerusi 2/3 ahli majlis parlimen Belanjawan maksudnya 2 per 3 uh, darab dengan 200. So dapat berapa orang. So itulah jumlah yang uh, menentukan sama ada perkara ini boleh dipindah ataupun tidak menerusi uh, cara pindaan yang kedua ini. Contoh belanjawan bekalan peruntukan tambahan undang-undang jenayah dan undang-undang pelaburan asing. Cara pindaan perlembagaan yang ketiga iaitu majoriti 2 per 3 ahli majlis parlimen Bersama dengan majlis raja-raja First, kalau melibatkan majlis raja-raja Kebiasaannya adalah keistimewaan orang Melayu dan juga raja-raja itu sendiri Bumi Putera Sabah dan juga Sarawak Hal-hal yang berkaitan dengan agama Islam Bahasa-bahasa, uh, sorry, bahasa kedudukan, bahasa kebangsaan Serta keluarga, negaraan Cara pilihan yang keempat Majoriti dua per tiga ahli majlis parlimen bergabung dengan persetujuan YDPN Sabah dan Sarawak. Hak warga Sabah dan Sarawak menjadi warga negara Malaysia, pelantikan hakim dan kuasa mahkamah tinggi di Sabah dan Sarawak, hak kesamarataan penduduk di Sabah dan Sarawak, perlembagaan ini sila buang, salah, salah type, kuasa perundangan negeri di Sabah dan Sarawak, apa-apa yang berkaitan dengan Sabah Sarawak akan berada di pindaan yang keempat. Perkara yang terakhir bagi bahagian yang pertama untuk bab yang ketiga ini peruntukan bagi perlembagaan negeri. Negeri. Semua peruntukan perlembagaan negeri dijamin oleh perlembagaan persekutuan asalkan tidak bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Negeri akan melaksanakan segala kuasa mengikut satu senarai negeri dan juga senarai bersama. Senarai bersama bermakna kerajaan pusat atau persekutuan dan kerajaan negeri akan menjalankan uh, senarai ini secara bersama. Kalau negeri pula, hanya negeri-negeri yang akan menjalankan kuasa di bawah senarai negeri. Dan persekutuan dia adalah senarai persekutuan. So negeri takkan campur tangan. Rang undang-undang persekutuan hendaklah digunakan Okey sekiranya terdapat pertindihan uh, maksudnya bersanggah ataupun persamaan dengan perundangan negeri. Contohlah kalau dekat negeri itu ada satu benda atau uh, peruntukan yang bertindan dengan kerajaan persekutuan bermaksud kita akan menggunakan perundangan. Uh, perlembagaan yang ada dalam perlembagaan persekutuan dia tidak boleh bertindih kalau sama pun uh, tak apa kita akan guna uh, kerajaan atau sorry kita akan guna perlembagaan persekutuan okey yang ni agak berat sebenarnya tahu tapi apa yang kita nak faham ialah jika ada salah satu undang-undang itu bercanggah maka kita akan ikut perlembagaan jika ada undang-undang yang um, uh, yang bertindih kita akan ikut juga perlembagaan persekutuan itu maksud keluhuran perlembagaan persekutuan itu sendiri kedudukannya paling tinggi berbanding dengan perlembagaan yang ada di peringkat negeri itu sahaja untuk kali ini kita jumpa lagi untuk video yang seterusnya bagi bab yang ketiga bahagian yang kedua berkaitan dengan beberapa perkara yang ada di dalam perlembagaan persekutuan dan tajuk ini agak panjang kita jumpa lagi